أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. الحمد لله، شكر kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali lagi dipertemukan oleh Allah, sekali lagi dijumpakan oleh Allah. Alhamdulillah, pada pagi ini dapat lagi kita bersiaran, dapat lagi kita bersua, dapat lagi kita berjumpa pada pagi ini. Alhamdulillah, semuanya dengan biiznillah, semuanya dengan izin Allah. Allah izinkan kita bangun daripada tidur, Allah izinkan kita masih boleh bernafas, Allah izinkan kita masih boleh bercakap, Allah masih izinkan kita masih boleh bernafas dengan hidung yang Allah kurniakan, masih boleh mendengar dengan telinga yang Allah kurniakan. Alhamdulillah, semuanya dengan izin Allah, dengan kehendak Allah perkara-perkara ini berlaku. Bukan berlaku secara kebetulan, bukan berlaku dengan tiba-tiba, tetapi ialah semua dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, syukur juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, terutamanya kepada saya lah yang sedang bercakap ni, sebab Allah bagi izin pada saya untuk boleh terus bercakap. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini insya-Allah kita akan masuk satu tajuk yang baru dalam proses pengendalian jenazah. Proses pengendalian jenazah dalam satu tajuk yang baru, iaitu persediaan solat jenazah. Persediaan solat jenazah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, dalam solat jenazah ni nanti kita pelajari selok-belok secara terperinci insya-Allah berkenaan bagaimana untuk kita menyembahyangkan seorang jenazah, sama ada jenazah tu hadir ataupun jenazah tu secara ghaib, sembahyang ghaib. Kerana sembahyang jenazah ni ada dalam bentuk sembahyang ghaib, yang mana jenazah tu tadi mungkin dah dikebumikan ataupun kita tidak dapat hadir semasa majlis tersebut, kita boleh buat solat jenazah secara ghaib. Jadi itu semua kita akan terangkan dalam bab ini insya-Allah. Kalau kesempatan pagi ini ada, kita akan terangkan pada pagi ini sepenuhnya. Kalau tidak ada kesempatan pada pagi ini, insya-Allah nanti kita akan terangkan, kita akan sambungkan insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, berbalik kepada tajuk asal kita, persediaan untuk solat jenazah. Saya percaya ramai daripada tuan-tuan dan puan-puan dah biasa berkenaan dengan solat jenazah. Mungkin dah biasa dengan kaedahnya, mungkin dah biasa buat, mungkin dah biasa ikut, dan mungkin dah pernah pun menjadi imam dalam pengurusan jenazah berkaitan dengan solat kepada jenazah itu sendiri. Jadi tuan-tuan, pada pagi ini apa yang kita nak bincangkan ialah berkaitan dia punya segi hukum hakamnya, dari segi kaedahnya. Jadi itu yang akan cuba kita bincangkan pada pagi ini, iaitu berkenaan dengan persediaan solat jenazah. Tetapi sebelum kita masuk, sebelum kita cerita secara lebih lanjut, tuan-tuan boleh tag, boleh share dengan kawan-kawan supaya lebih ramai lagi yang buat persediaan. Nanti saya akan ceritakan beberapa peristiwa-peristiwa yang pernah saya tengok, yang pernah saya alami sendiri depan mata saya, bagaimana ini terjadi apabila tidak ada knowledge, apabila tidak ada ilmu, tuan-tuan. Yang penting dalam apa-apa perbuatan kita, yang penting ialah ilmu. Bila mana kita ada ilmu, bila mana kita ada tunjuk ajar ataupun ada ilmu lah, paling mudah untuk kita buat sesuatu benda tu untuk mencapai dengan kejayaannya sekali. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, selamat datang Tuan Mustahir. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saya percaya mungkin ada daripada kalangan tuan-tuan yang mana dalam urusan jenazah ni, terutama buat solat, mungkin dia pernah jadi imam, mungkin dia pernah jadi makmum,
ataupun mungkin dia pernah tengok saja. Sebab dia tak ada ilmu, dia tak berani nak duduk. Tak berani nak duduk di dalam saf, tak berani nak masuk sembahyang sebab tak ada ilmu. Akhirnya duduk di luar saja. Jadi tuan-tuan, ini semua berkaitan dengan ilmu lah, tuan-tuan, berkaitan dengan ilmu. Jadi itu yang terbaik lah. Itu yang terbaik. Kalau kita tak tahu, belajarlah. Kalau dah tahu, kita upgrade. Dah tahu, kita tambahkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini akan kita bincangkan pada pagi ini, iaitu berkenaan dengan solat jenazah. Sebab solat jenazah belum habis betul-betul lagi. Ini betul, kalau dah betul-betul habis sebab solat jenazah, dah habis sebab kebumikan jenazah, baru kita beralih kepada kitab berkaitan dengan sakaratul maut, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi kita terus saja tengok persediaan. Persediaan untuk solat jenazah. Okey, sebelum nak solat jenazah, pastikan jenazah ni tadi telah pun dimandikan, telah pun dikafankan. Bagi bukan yang jenazah mati syahid lah tuan-tuan, bukan yang jenazah mati syahid. Okey, yang jenazah normal lah, yang meninggal normal, iaitu dalam perkara meletakkan jenazah juga. Sebelum kita nak sembahyang, kita nak letak jenazah dulu. Nak letak kat mana, kat mana, tuan-tuan. Ini pun kadang-kadang ada sedikit keraguan. Mungkin ada pendapat tersendiri, pendapat masing-masing. Okey, dalam perkara meletakkan jenazah ketika menyembahyangkannya adalah disyaratkan jenazah diletakkan di hadapan imam. Itu yang paling penting sekali, tuan-tuan. Pada pagi ini yang paling penting sekali, bila kita nak sembahyang jenazah, jenazah tu kena duduk depan imam. Ini kita kata samsing ni kan, samsing. Pasal apa saya sebut samsing tuan-tuan? Duduk depan imam. Kadang-kadang waktu hidup dia tuan-tuan, Allahu Akbar, waktu hidup dia ni tak pernah nampak lah tuan-tuan. Mungkin dia buat sembahyang jemaah tetapi di rumah. Tapi di masjid langsung tak pernah nampak. Seumur hidup orang tu tuan-tuan, mungkin dia tidak pernah langsung ke masjid, mungkin tidak pernah langsung datang ke surau untuk melakukan solat jemaah. Tetapi kita beranggapan baik bahawa mungkin mereka ini tadi sembahyang di rumah, sembahyang jemaah di rumah tuan-tuan. Jadi sebab tu dah tak datang masjid, sebab tu tak datang surau, tak pernah pun, tak pernah nampak dalam umur hidup. Tapi bila mati tu kan something. Hidup dah something, mati lagi something. Dia pergi duduk depan imam sekali tuan-tuan. Tapi sayangnya pada waktu itu tuan-tuan, bukan lagi dia menyembahyang, bukan lagi dia sembahyang, tetapi disembahyangkan. Alangkah ruginya lah sewaktu hidup kalau dia tidak berada di masjid, berada di surau. Alangkah ruginya tuan-tuan. Waktu PKP ni kena tengok pada negeri masing-masing lah tuan-tuan. Waktu PKP bergantung kepada negeri masing-masing. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang paling utama sekali bila mana nak sembahyang jenazah, ada jenazah di depan imam. Tak ada jenazah boleh tak? Boleh, tidak ada masalah. Kalau tak ada jenazah pun boleh. Itu sembahyang ghaib nama dia. Tapi bagi yang biasa-biasa, yang normal ialah sembahyang jenazahnya duduk di depan imam. Dia duduk di depan imam untuk solat, untuk disolatkan. Jadi begitu juga jika sembahyang jenazah itu dilakukan di atas tanah perkuburan, maka hendaklah kedudukan kubur si mati berada di hadapan imam, dengan imam itu menghadap ke arah kiblat. Ini kalau kita sembahyang cara sembahyang ghaib dan lah. Jadi nak sembahyang atas kubur boleh tak? Boleh, tidak ada masalah. Okey, berapa rakaat nak sembahyang jenazah tuan-tuan? Sebelum kita nak mula masuk lanjut sedikit, berapa rakaat? Bagi komen sedikit. Bagi komen sedikit, berapa rakaat untuk sembahyang jenazah? Yang ni kalau tanya budak sekolah, seronok tuan-tuan. Soalan ni bila tanya budak sekolah tuan-tuan, dia tanya, berapa rakaat ke kawan dia tuan-tuan? Kawan dia kata dua. Kawan dia kata, bukan dua rakaat lah, empat rakaat lah dia kata. Empat rakaat, bukan dua, empat dia kata. Aku tengok itu hari orang buat empat rakaat. Kawan dia kata, dua rakaat lah, kan sembahyang sunat tu. Kan sembahyang sunat tu, dia kata. Kalau tanya budak sekolah seronok tuan-tuan jawapan dia. Jadi dia tidak ada rakaat tuan-tuan. Sembahyang jenazah ni tidak ada rakaat. Sebab dia tidak ada rukuk, tidak ada sujud. Namun berlaku tuan-tuan. Ini cerita saya pada pagi ini tuan-tuan, yang pertama. Yang pertama tuan-tuan, cerita saya yang pertama.
kami tentang empat takbir lah. Betul tentang Mustahil Syaiti. Empat takbir. Dia bukannya empat rakaat, bukan dua rakaat. Dia empat kali takbir sahaja. Dia tidak ada rakaat sebab dia tidak ada rukuk, tidak ada sujud, hanya takbir sahaja, termasuk takbir terihram. Dia ada empat, semuanya empat kali takbir. Jadi tuan-tuan, pernah tuan-tuan, ini cerita zaman sekolah lah tuan-tuan, cerita zaman sekolah. Tuan-tuan, kami di sekolah, dari sekolah pondok, sekolah agama tuan-tuan, biasanya bila berlaku kematian, orang dah tahu dah, dan kita pun dah standby je tuan-tuan. Tak standby mana pun, jadi kalau orang bagi tahu, ada orang datang nak ambil untuk pergi sembahyang jenazah. Biasa sembahyang lah tuan-tuan, diorang nak ramaikan untuk jemaah, untuk sembahyang jenazah, diorang akan ambil lah kita-kita yang budak-budak pondok ni tuan-tuan. Sebab budak-budak pondok ni ada umur dia yang memang umur rendah. Tapi ada juga daripada kalangan kita orang yang pondok tuan-tuan. Umurnya dah 20 lebih, 30 pun ada tuan-tuan yang masih belajar pada waktu itu. Sebab dia guna sistem pondok. Pada zaman saya dulu sistem pondok di Padang Rengas Perak tuan-tuan. Sekarang ni dah SABK Ma'ahad Aliyah Jawiyah sekarang ni. Dulu sistem pondok. Bila sistem pondok ni dia tak kira umur. Hang lepas SPM pun dah boleh masuk. Jadi hang nak belajar saja tuan-tuan. Cuma sekarang ni lah, sekarang ni lah baru tukar sistem. Jadi masuk tu yang tingkatan satu lah. Yang sekarang ni umur 13 tahun baru boleh masuk. Jadi tuan-tuan dulu ada yang belum umur 13 tahun pun sekolah rendah tak, yang dia mungkin keluarganya tidak sekolahkan di sekolah rendah, terus sekolah di situ je pun ada tuan-tuan, ada. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslim-muslimat rahmat Allah sekalian, jadi bila mana kita umur ni berbagai tuan-tuan, jadi bila mana ada saja kematian di sekitar kawasan-kawasan itu tadi tuan-tuan, kadang-kadang jauh tuan-tuan, bukan dekat saja, malahan jauh. Kadang-kadang kami diambil oleh bas, dengan bas, sebuah bas datang ambil, mana dia nak 40 orang lah tuan-tuan. Kalau sebuah bas nak 40 orang, kadang-kadang ada yang datang dengan kenderaan, dengan van-nya, kadang-kadang dua buah van, tiga buah van, kadang-kadang ada dengan kenderaan kereta biasanya tuan-tuan. Kereta biasa kadang sampai 5-6 biji, 5-6 buah kereta datang ambil kita untuk kita pergi sama-sama menyembahyang ke jenazah yang si mati tadi tuan-tuan. Lalu tuan-tuan, biasanya juga tuan-tuan, bila lepas sembahyang dulu tuan-tuan, dulu ini kita zaman remaja, kita zaman kecil tuan-tuan, biasanya lepas sembahyang tuan-tuan, keluarga si mati atau pewaris si mati akan bagi sedikit macam duit lah tuan-tuan, paling mudah kita sebut duit lah tuan-tuan. Dia akan bagi duit tuan-tuan, walaupun bagi yang RM2, walaupun bagi yang RM5 tuan-tuan, tapi bagi kita yang sedang belajar tuan-tuan, besarlah pada waktu itu tuan-tuan, besarlah. Nak ikutkan tak besar mana tuan-tuan. Tapi bagi kita yang masih belum pegang duit banyak, kita anggap tu duit tuan-tuan, duit boleh guna. Kalau sekarang ni mungkin lah langsung tak ada lah tuan-tuan, terlampau sedikit lah tuan-tuan. Sebab ada yang bagi RM2, ada yang bagi RM5 tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kita akan pergi. Kita akan pergi untuk sembahyang jenazah dia tuan-tuan. Sama ada di sembahyang itu di rumah, ataupun sembahyang di masjid, ataupun di surau. Mana-manalah, mana-mana kawasan yang dia buat, kita pergi saja. Asalkan dia datang ambil, kita pergi tuan-tuan. Ramai-ramailah kita pergi, ramai-ramai. Jadi bila sampai di kawasan tadi, kita akan semayang, selesai semayang, habis biasanya time doa ke, ataupun time nak keluar. Time nak keluar. Kalau dia bagi time doa ni tuan-tuan, jarang tuan-tuan time doa ni sebab kita berdiri rapat. Berdiri rapat, susah untuk orang masuk. Biasanya time nak keluar daripada masjid, daripada surau. Tuan-tuan kadang-kadang ada yang nakal-nakal ni tuan-tuan. Saya lah tak pernah ulang tuan-tuan. Setakat hari ni saya tak pernah ulang. Masuk ulang ni macam mana tuan-tuan? Dia keluar satu pintu. Keluar pintu ni. Sebab dia dah tunggu depan pintu tu dengan sampul. Sampul putih kadang-kadang sampul warna coklat tuan-tuan. Dan sampul tadi dalam sampul tu berisi duit lah tuan-tuan. Dia bagi sorang-sorang jemaah pun semua keluar lah. Termasuklah saya, berbagi kita ambil lah tuan-tuan. Bagi kita ambil. Kena ada yang nakal sikit tuan-tuan. Bila dah bagi, yang dah ambil dah keluar. Dia pusing kot lain pula. Dia masuk pintu satu lagi tuan-tuan. Jadi dapatlah double. Kadang-kadang dapat triple tuan-tuan. Allahuakbar tuan-tuan. Saya alhamdulillah. Saya tak pernah ulang tuan-tuan. Tapi ada kawan-kawan yang nakal. Dia ulang tuan-tuan. Dia ulang. Dia pusing ke belakang. Dia masuk sekali lagi. Dan dia keluar sekali lagi tuan-tuan. Kadang-kadang ada saya tanya, tadi bukan dah dapat? Tak lagi, belum lagi.
Allah Akbar tuan. Ini pengalaman tuan, pengalaman saya cerita zaman sekolah tuan, bila kita di sekolah agama tuan, orang akan datang ambil. Dan juga tuan, itu satu hal. Dan biasanya tuan, kita yang mula-mula masuk sekolah mungkin tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3 tuan, kita duduk di asrama dulu. Dia sistem dia macam ni tuan, sekolah saya dulu. Bila masuk dia tak terus duduk di pondok dulu. Dia akan bagi asrama dulu. Sesuaikan diri dulu di asrama ni duduk ramai-ramai lah tuan. Asrama ni pula kita bahagikan nama tiga nama tuan. Satu asrama panjang, satu Anjung Asam, satu Anjung Batu. Dia ada nama-nama khusus dia tuan. Asrama panjang ni sebab dia satu hall yang besar. Mungkin dalam 60 ke 70 kaki kot, lebih kot tuan, panjang. Panjang-panjang tu tuan, lebih tuan, mungkin satu kaki kita panggil peti almari tuan, peti almari. Almari tu dibuat daripada kayu saja. Yang buat tu salah seorang saya tuan. Salah seorang yang buat peti tadi saya. Waktu saya dah mula lama sikit lah. Nanti saya cerita sejarah tu tuan. Saya cerita story, saya cerita bagaimana kehidupan dia tuan, waktu di pondok tuan. Dan bila kita awal masuk, kita akan ditempatkan di asrama. Nama asrama tu asrama panjang tu sebab dia panjang lah. Satu hul yang panjang. Sebelum datangnya katil. Sebab sebelum tu kita baring terlantai tuan. Baring terlantai saja. Tapi asrama tu kayu tuan. Asrama kayu. Kalau tuan nanti saya cuba tengok. Saya cuba upload gambar. Tuan tengok anak tangga dia tuan. Tangga dia sangat tinggi tuan. Datang je masuk sekolah terus nampak asrama dulu. Tangga dia sangat tinggi tuan. Nanti kawan-kawan mungkin boleh upload. Yang mana kawan-kawan ada dalam ni tuan boleh upload. Waalaikumsalam warahmatullahi ibnu muda. Apa khabar? Baik, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibnu muda ni Abang Sulaimi ke? Mungkin ibnu muda Abang Sulaimi dah saja. Waalaikumsalam. Sihat? Abang Sulaimi sendiri macam mana, sihat ke Sulaimi? Mudah-mudahan sihatlah tuan-tuan. Mudah-mudahan sihat semua sahabat-sahabat. Saya doakan. Saya sentiasa doa kepada para sahabat supaya dalam sentiasa perlindungan Allah dan juga sihat. Jadi tuan-tuan, asrama panjang, asrama batu, sebab di bawah itu pejabat tuan-tuan. Atas asrama, bawah tu pejabat ustaz, bilik guru lah, paling mudah cerita. Bilik guru dia dibuat daripada batu, sebab tu kita panggil anjung batu. Anjung tuan-tuan dia jadi macam bentuk panjang, kemudian panjang dia ada corner sedikit lah tuan-tuan, menunjukkan dia nak asrama tuan-tuan. Okey, dia anjung batu. Anjung asam ni tuan-tuan. Sebab di sebelah anjung tu tadi ada pokok asam belimbing buluh. Pokok asam belimbing buluh tuan-tuan. Dan itulah pokok yang saya daripada saya mula masuk sampai habis belum, masih ada lagi pokok. Setelah saya keluar pun masih ada lagi pokok tu tadi. Sekarang wallahualam saya lama dah tak pergi tuan-tuan. Saya lama dah tak pergi. Mungkin dah tak ada orang tuan-tuan. Saya dah tak ada pokok. Pokok asam, betul kita panggil anjung asam tuan. Jadi tuan-tuan, mula-mula masuk dalam tingkatan 1, tingkatan 2, duduk di situlah biasanya. Sebelum kita ke pondok saya, alhamdulillah syukur, saya masa tahun yang ketiga saya dah di pondok dah, masuk pondok dah. Jadi ada sahabat-sahabat kena tahun yang kelima baru boleh masuk pondok tuan-tuan. Duduk di asrama 5 tahun baru boleh masuk pondok, sebab pondok dah kosong. Kadang-kadang bergantung. Sebab pelajar ni tak seperti habis dia nak berhenti, kadang-kadang nak sambung dan repeat balik. Boleh pada waktu itu tuan. Dia akan duduk lama tuan. Ada duduk 10 tahun pun ada tuan. Saya duduk 8 tahun tuan. Jadi tuan, balik oleh cerita asal tadi. Saya nak cerita asal ni tuan. Sebab bila mana dia itu berlaku tuan, duduk di asrama. Jadi tuan, bila orang senior yang kita dah duduk di pondok, kita dah tahu dah rentak. Rentak orang bila sembahyang jenazah, kita akan tahu di pondok ni sembahyang jenazah di mana ni, di kawasan mana. Dia akan ceritalah kampung ni. Bila kita tengok kampung ni tuan-tuan, okey, ni panggil asrama. Ada sebab tuan-tuan. Panggil asrama. Okey, panggil cepat-cepat ni di sembahyang jenazah. Kita orang yang dah senior tuan-tuan tak pergi ya. Ada yang pergi tapi ada yang tak pergi. Okey ni dah penuh dalam jalan. Kemudian sampai satu ketika ada orang nak sembahyang jenazah, tanya daripada mana ni? Daripada sini. Okey. Kita pun panggil yang sini, daripada sini. Bang, jom ada nak sembahyang jenazah, jom panggil. On the spot dah ni, on the spot. Kadang-kadang dia datang on the spot tak bagi tahu pun. Tahu-tahu kita sampai, ada apa ya bang?
Oh, untuk ni, untuk solat jenazah dia kata, untuk ambil solat jenazah. Ha, boleh boleh. Waktu itu tuan-tuan, ustaz-ustaz dah tahu dah, dia tidak ada satu undang-undang yang ketat. Bila ada je saja orang masuk untuk ambil kita orang untuk pergi solat jenazah, memang tidak ada halangan. Siapa-siapa boleh masuk tuan-tuan. Siapa-siapa boleh masuk, boleh ambil tuan-tuan. Ha, jadi bila kena satu grup ni, kata kampung ni atau kawasan ni, okey ni sini pergi. Budak-budak besar pergi tuan-tuan. Pasal apa tuan-tuan? Bagi yang mula masuk mungkin dia pun tak faham. Tapi bila yang dah lama tuan-tuan, yang di sini ni dia dah tahu dah. Sebab ada setengah kampung tuan-tuan, ada setengah kawasan, ada setengah tempat dia bagi RM1. Sebab tu habis semayang dia bagi RM1, kadang-kadang RM2. Tapi kadang-kadang ada setengah tempat tuan-tuan, dia bagi sama ada RM5 atau RM10 tuan-tuan. Dan kalau kawasan tu yang RM10 tuan-tuan, memang tak ada can lah. Budak-budak asrama memang tak ada can untuk pergi yang kawasan yang RM10 tuan-tuan. Biasanya budak-budak pondok, budak-budak yang senior ni akan pergi pada waktu itu tuan-tuan. Dia berawal lagi dah tuan-tuan. Tak, saya cuma cerita pengalaman saya di pondok, macam mana kita semayang jenazah tadi tuan-tuan. Dan ada satu ketika tuan-tuan, ini habis cerita itu tuan-tuan, habis cerita yang berkenaan dengan tu tadi. Jadi ada nilai dia tuan-tuan, ada nilai dia. Hak ni berapa, hak ni berapa, hak ni berapa tuan-tuan. Okey, kemudian tuan-tuan, ada kes yang agak memalukan lah tuan-tuan, memalukan. Sebab dia dah dewasa, dia dah dewasa, agak dewasa jugalah. Tapi mungkin dia tak, baru masuk ke sekolah pondok. Dia baru masuk sekolah. Tapi sebelum ni mungkin dia belum pernah sekali pun dalam seumur hidup dia semayang dalam pengurusan jenazah. Mana semayang jenazah? Mungkin dia belum pernah semayang. Tetapi bila mana kita panggil untuk pergi solat, dia pun ikut serta juga lah tuan-tuan. Cari pengalaman. Nak cari pengalaman untuk semayang jenazah tuan-tuan. Dan bila dia semayang tadi tuan-tuan, kita pun dah masuk sah tuan-tuan. Orang pun tarik tolak. Kebetulan kawan yang tadi tuan-tuan duduk di barisan paling hadapan. Sah paling hadapan ada selang imam. Sah pertama tadi ada mungkin 2-3 orang tepi belah kanan imam tuan-tuan. Belah kanan imam. Sampai ini semua ingat duduk belah kanan imam lah. Dan duduk barisan hadapan sekali tuan-tuan. Dan untuk maklumat sekali lagi tuan-tuan, dia pertama kali dia nak semayang jenazah. Yang kita tahunya selepas berlaku kejadian tu, kita balik kita tanya tuan-tuan. Pertama kali dia datang situ untuk semayang jenazah. Kebetulan dan nak jadikan takdir lah tuan-tuan. Takdir nak jadikan cerita supaya hari ni saya boleh bercerita dengan tuan-tuan dan puan-puan kes ni tadi tuan-tuan. Orang tolak lah, bukan orang tolak lah. Bila nak semayang ni kan, orang betul-betulkan sah, tak betul. Akhirnya dia tertolak duduk di barisan hadapan sekali tuan-tuan. Jadi imam pun bila dah semayang, dah start tuan-tuan, imam pun takbir. Allahu Akbar. Imam takbir yang pertama. Kita pun samalah, makmumnya pun Allahu Akbar takbir yang pertama. Habis baca surah Fatihah tuan-tuan, imam pun takbir yang kedua. Allahu Akbar takbir yang kedua. Kita orang pun takbir yang kedua, Allahu Akbar. Tapi mamat ni tadi tuan-tuan, duduk depan ni tadi tuan-tuan, dia pun Allahu Akbar. Rukuk yang pertama tuan-tuan. Dia boleh pergi rukuk tuan-tuan. Allahu Akbar tuan-tuan. Dia boleh pergi rukuk kat situ tuan-tuan. Lepas tu dia rasa agak lama juga dia rukuk dan lama rukuk. Lepas tu dia perasan macam orang sebelah macam tak rukuk tuan-tuan. Dia pusing tengok kan. Dia pusing tengok. Sebab hadup belakang dia tu saya. Hadup belakang dia tu saya tuan-tuan. Allahu Akbar tuan-tuan. Kita tak tahulah tuan-tuan. Kita rasa nak gelak kan. Dia tengah sembahyang tuan-tuan. Menahan kegelak dia tuan-tuan. Hanya Allah SWT saja yang tahu tuan-tuan. Dia boleh pergi rukuk tuan-tuan. Mujur dia tak sujud tuan-tuan. Mujur dia tak sujud. Sebab bila lepas dia rukuk tadi tuan-tuan. Lama dia rukuk. Imam tak bangun-bangun, imam tak tidal tuan-tuan. Dia pun pusing kiri, pusing kanan, pusing kiri tengok sebenarnya dia tak rukuk, dia pun bangun balik. Bangun balik tuan-tuan. Allahu Akbar. Ini pengalaman lah tuan-tuan, pengalaman. Jadi kalau kita tak ada ilmu ke moral of story tuan-tuan. Pengajaran daripada cerita tuan-tuan. Kalau kita tak ada ilmu, jangan kita duduk bagian hadapan. Itu cerita dia tuan-tuan. Jangan duduk. Sesampai hari ni tuan, bila saya setiap kali saya kuliah ada program pengurusan jenazah, kadang-kadang bila masuk baru ni saya akan cerita tuan-tuan pengalaman saya. Ikut je tuan-tuan, ikut je.
Tapi mungkin dengan overconfident tadi tuan, overconfident, dia pun rukuk yang pertama tuan. Pengalaman saya tuan. Allah akbar tuan. Bila balik itu baru kita, tapi jadi bahan lah tuan, kesian lah dia tuan. Tak lama lah jadi bahan dia lah, jadi bahan sekejap. Baru tanya dia, apa siapa kau rukuk? Aku mana pernah semayang jenazah, dia kata. Aku ingatkan semayang jenazah macam semayang biasa, semayang sunat, dia kata, dua rakaat. Rupanya tak ada rukuk, tak ada sujud, dia kata. Aduh, malu tu dia kata. Tapi dia buat macam mana, benda tu pun dah pun berlaku lah, benda tu dah pun berlaku. Jadi itu pengalaman yang saya rasa mungkin saya tak akan lupakan lah tuan-tuan. Dan macam mana saya nak lupa tuan-tuan, setiap kali ada program kursus jenazah, bengkel pusat jenazah, saya akan cerita cerita-cerita benda ni tuan-tuan. Pengalaman-pengalaman saya yang lucu, pengalaman-pengalaman saya yang ngeri, pengalaman-pengalaman saya yang menakutkan sepanjang menguruskan jenazah. Jadi tuan-tuan berapa muslim-muslimat di rahmat Allah. Jadi berbalik kepada cerita kita, yang penting jenazah tadi berada di bahagian hadapan imam, berada di hadapan imam, sama ada hang lelaki ke, hang perempuan ke, hang sekerat lelaki ke, hang sekerat perempuan. Okey, berbalik kepada saya nak tanya tuan-tuan, sebab tuan-tuan tak tanya saya, tuan-tuan tak tanya. Kalau tuan-tuan tanya mungkin saya boleh jawab. Kalau saya nak boleh jawablah tuan-tuan. Kalau saya boleh jawab saya jawab, insya-Allah. Cuma tuan-tuan, ada satu bab. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan. Nanti tuan-tuan tolong jawab. Tuan-tuan tolong jawab. Cerita dia lagu ni tuan-tuan. Kita nak mandikan jenazah lelaki. Jenazah orang lelaki. Tetapi dia dah transform jadi wanita. Dah transform jadi wanita. Faham tak dekat saya? Lelaki yang dah menyerupai wanita, bukan sekadar namanya kepada wanita, malahan keseluruhan tubuh badannya ditransform kepada wanita, bapuk atau pondan. Pondan lah tuan-tuan, pondan. Yang pondan, mana yang dia pilih jalan hidup yang salah tuan-tuan. Dia pilih jalan hidup yang salah tuan-tuan. Dia tukar jantina daripada lelaki kepada wanita. Ditukar keseluruhannya. Jadi siapa yang paling layak nak mandikan jenazah dia? Siapa yang paling layak nak mandikan jenazah dia? Tuan-tuan, lelaki yang dah berubah jadi wanita. Tuan-tuan tolong jawab, tolong komen. Kalau tuan-tuan masih ada dengan saya, tolong komen. Tolong komen sedikit. Saya nak tahu tuan-tuan, siapa yang paling layak untuk uruskan jenazah yang asal dia lelaki tetapi bila meninggal dalam keadaan wanita, dia ubah suai, dia modify badan dia, dia modify keseluruhan anggota badan dia jadi wanita, wajahnya wajah wanita, semualah transform habis semua, dia jadi orang wanita tuan-tuan, dah buat operation apa semua. Siapa yang nak mandikan tuan-tuan? Saya tanya. Saya bagi tuan-tuan masa 2 minit untuk tuan-tuan type. Tuan-tuan type sekejap yang masih ada dengan saya. Cuba type sekejap. Siapa yang patut mandikan jenazah ni tadi? Jenazah lelaki yang transform wanita ataupun jenazah pondan. Siapa yang nak mandikan tuan-tuan? Siapa nak mandikan? Cuba tuan-tuan. Cuba tuan-tuan. Siapa nak mandikan? Nanti saya cerita, saya ada pengalaman yang ni tuan-tuan. Saya ada pengalaman yang ni tuan-tuan, yang meninggal sebab dia kerana mungkin kerana HIV dah bawa kepada AIDS tuan-tuan. Dah bawa kepada AIDS. Dan apa yang terjadi tuan-tuan, punca kematian, ada salah satu punca kematian. Itu satu. Tapi ada satu lagi cerita. Dia bukan AIDS, bukan AIDS. Mati biasa-biasa, tetapi dia ada infection daripada apa yang dah dia buat. Tuan-tuan, cuba jawab sedikit. Cuba komen-komen sedikit. Komen-komen sedikit. Komen-komen sedikit. Siapa yang paling layak? Siapa yang paling layak untuk mandikan jenazah pondan? Jenazah lelaki yang dah transform kepada wanita. Siapa nak mandikan? Tuan-tuan nak suruh saya mandikan? Cabut kopiah tuan-tuan. Wanita tu tuan-tuan. Perempuan. Wanita. Wanita dari segi bentuk tubuh badannya wanita. Tetapi tengok IC lelaki.
Tengok IC lelaki. Siapa nak mandikan tuan? Okey tuan. Inilah berbalik semula kepada asal kejadian. Asal kejadian lelaki bila meninggal, seorang lelaki dimandikan oleh lelaki. Bila meninggal dia seorang wanita, dimandikan oleh wanita. Tuan, mana lelaki ada, wanita ada. Dia balik semula kepada asal kejadian. Bermaknanya tuan-tuan, yang bapuk tadi tuan-tuan, yang pondan tadi kena dimandikan oleh orang lelaki. Tapi tuan-tuan nak mandi macam mana ni tuan-tuan? Badan dia wanita. Cuba kopiah dulu tuan-tuan. Cuba kopiah letak dulu tuan-tuan. Terangkat kopiah tuan-tuan nak mandikan tuan-tuan. Terangkat kopiah nak mandikan. Dia balik semula kepada tuan mas saya kata, waris terdekat. Waris dia kena buat tuan-tuan. Waris dia kena buat. Sebab itulah kita katakan mungkin kalau macam kita orang ni, kita orang teman. Tapi waris dia yang kena buat tuan-tuan. Waris dia yang kena uruskan sepenuhnya tuan-tuan. Kes-kes yang sebegini. Supaya dia tidak jadi timbul fitnah kepada masyarakat yang lain. Walaupun orang tahu tapi benda tu orang taklah bercerita sangat. Bila waris yang uruskan. Tapi kalau orang luar yang uruskan tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang ke tak? Saya rasa boleh, semua boleh bayangkan tuan-tuan. Boleh bayangkan. Yang meninggal tadi lelaki tapi badannya wanita. Badannya wanita. Tak ganggu kepala tuan-tuan. Memang wanita semua. Dengan mukanya, dengan rambutnya, dengan payudaranya, dengan kemaluannya, semua wanita. Nah, tapi wanita tak boleh sentuh. Dan orang wanita yang bukan mahram dia tak boleh sentuh. Tetap hukum dia haram. Eh, saya dah tukar jadi wanita. Hang tukar. Hang tukar tuan. Bukan kejadian Allah Subhanahu Taala. Hang tukar. Eh, bila mati tuan, waris yang kena mandikan. Kalau kata dia lelaki, lahir sebagai lelaki, kena mandi cara lelaki. Orang lelaki yang kena pegang, bukan orang perempuan. Walaupun waktu hidup dia itu sepenuhnya dengan orang perempuan. Itu. Dan dia dah ada boyfriend pun. Dia ada boyfriend pun. Kadang-kadang ada suami pun tuan-tuan dia. Dia ada suami pun tuan-tuan. Jadi tuan-tuan balik semula. Kena tengok asal kejadian. Dia dilahirkan sebagai orang lelaki. Mana lelaki lah yang kena mandikan dia. Lahir sebagai seorang perempuan. Perempuan lah mandikan dia. Tapi yang perempuan cucuk ini waris yang terdekat. Waris dia yang kena mandikan supaya tak timbul banyak fitnah, tak timbul fitnah macam-macam tuan-tuan. Jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini cerita yang ini. Ada lagi tuan-tuan, ada lagi. Tak apa saya cerita je tuan-tuan, sementara saya ingat. Nanti kalau saya kata nak cerita besok, lembu pula tuan-tuan. Tuan-tuan. Ada satu ketika tuan-tuan, kita nak mandikan jenazah tuan-tuan. Saya nak mandikan jenazah. Tapi jenazah ni tadi saya dah dimaklumkan awal-awal oleh tender, oleh pihak bantu hospital tuan-tuan, pihak pegawai petugas. Ustaz, jenazah ni tadi pondan ni, jenazah pondan. Tak apalah saya kata, nanti kita mandilah. Nanti kita mandilah tuan. Maknanya dia ya, ini kesnya tuan. Kes yang waris buang. Tuan-tuan, biasanya bila keluarga tahu anak ni berubah, totally berubah tuan-tuan. Kalau setakat ini lembut-lembut tu biasalah tuan-tuan, dia lahir begitu. Dah lahirnya begitu tuan-tuan. Kita tak boleh nak ubah itu sifat semula jadi dia. Tapi tuan-tuan, bila dia transform waktu dia hidup, biasa bila dia dah bekerja tuan-tuan, dia dah tengok kawan-kawan dia, bergaul dengan kawan-kawan dia, dia ubah daripada lelaki kepada wanita sepenuhnya tuan-tuan. Kadang-kadang ada pihak keluarga buang. Pihak keluarga tak terima lagi, malu tuan-tuan, malu. Sebab balik rumah dengan balik kampung dengan pakai baju kurung, dengan pakai skirt tuan-tuan, balik ke kampung, balik ke rumah tuan-tuan. Sedangkan sebelum ni nama dia nama lelaki, sekolah-sekolah lelaki, orang kampung kenal dia budak lelaki, lembut saja. Tetapi bila dia bekerja dia transform jadi wanita. Keluarga tak boleh terima. Ada setengah keluarga tak boleh terima, dia buang. Dibuang keluarga. Yang saya jumpa kes ni tadi tuan-tuan, yang dibuang, dibuang keluarga tuan-tuan. Yang datang tadi tuan-tuan, yang datang untuk bersama dengan dia, ada dua orang kawan dia. Sama macam dia juga. Kawan dia ni sama macam dia juga tuan-tuan. Dia seorang lelaki. Kawan dia ni pun lelaki juga. Jadi tuan-tuan, kawan-kawan dia sampai saja. Saya akan sampai saja tuan-tuan. Ustaz, tolonglah ustaz mandikan. Tolong ustaz uruskan. Kawan kita orang tu macam kita orang juga. Dia kata, kawan saya macam saya juga. Dia kata. Jadi kita faham kan? Kita faham. Maknanya, dah macam dia orang juga. Dah macam dia orang. Tuan-tuan, kebetulan tuan-tuan. Bukan cerita kebetulan. Sebenarnya Allah nak aturkan. Allah nak aturkan. Supaya tunjuk sendiri dengan lepuan ni tadi. Tak ada orang yang nak bantu saya. Tak ada orang nak bantu saya. Saya kata, jom tolong saya bantu. Bantu saya. Bantu saya di dalam sebab tak ada orang.
saya seorang dia kata susah lambat sikit nak buat. Kain kafan sebenarnya sediakan cepat tuan. Kain kafan tak ada masalah. Sebab bila kita dah biasa buat tuan, seorang pun tak ada masalah, senang je. Tapi waktu mandi kita perlukan kawan-kawan tuan. Waktu mandi kita perlukan sekurang-kurangnya 2 ataupun 3 orang waktu mandi tuan. Jadi tuan-tuan dan puan, saya pun masuk dalam bilik, dah bau dah kurang menyenangkan dah tuan. Bau dia kurang menyenangkan. Saya pun bagi mask kat kawan dia apa semua tuan. Okey, yang meninggal tadi tuan, dia dah transform dan dia meninggal dengan infection sebenarnya, dengan satu jangkitan. Sebab dia punya bahagian operation tadi mungkin dijangkiti kuman, tuan, kena kuman, mungkin kotor ke apa ke kuman tuan. Jadi kawasan tu dia macam, sebab dia buat operation tuan, buat operation. Mungkin dah agak lama, tapi selepas tu dia berkuman dan mungkin dia tak jaga elok-elok tuan, jadi busuk tuan, jadi buruk tuan. Daging tu membusuk. Daging itu jadi membusuk tuan. Jadi kawasan bahagian kemaluan itu tuan memburuklah, membusuk. Itu yang bau sangat kuat tuan, bau sangat kuat. Okey, yang mula-mula sekali tuan, dua orang ni datang tolong. Dia kata, tak apa Ustaz, kami tolong. Tapi sebelum tu tuan, yang jadi lucunya tuan. Yang jadi lucu tuan. Yang mula-mula sampai jadi macam dia orang macam tak nak terima sebab apa tuan. Sebab saya lelaki tuan. Sampai mula-mula sekali dia cerita tuan. Sebelum cerita tak apa lah, jomlah tuan. Mula-mula tuan dia sampai. Dia terkejut. Kenapa Ustaz yang datang? Bukan Ustazah yang datang, dia tanya. Tuan dia tanya, kenapa Ustaz yang datang? Bukan Ustazah yang datang. Saya tanya, yang meninggal lelaki ke perempuan? Perempuan macam kami lah, dia kata. Perempuan macam kami. Allah Akbar, perempuan. Dia mengaku dia perempuan, tuan-tuan. Dia mengaku dia perempuan. Perempuan macam kami yang meninggal, dia kata. Kawan kami. Perempuan macam kami lah, macam kita ni, dia kata. Awak perempuan ke lelaki, saya tanya. Saya tanya, tuan-tuan. Awak perempuan ke lelaki? Dia terkedu tuan. Kena soalan cepu-cemah tuan. Kena soalan cepu-cemah. Mungkin sebelum dia orang tak pernah tanya hang jantan ke perempuan ke. Orang tak pernah tanya tuan. Saya tanya, awak lelaki ke perempuan? Dia tutup mulut. Awak lelaki ke perempuan, saya tanya. Ni dua-dua ni, lelaki ke perempuan? Saya rasa awak asal lelaki kan. Asal lelaki kan sekarang ni dia. Dia nak pujuk dia tu, tolong saya dia nak tuan. Sekarang ni awak lelaki kan? Masa mula lahir dulu awak lelaki kan, saya kata awak lelaki. Tapi sekarang ni lah baru awak jadi wanita kan. Nak betul awak jadi wanita. Oh saya Ustaz. Baru dia, oh saya Ustaz, saya dah lama, saya dah lebih 10 tahun jadi wanita, dia kata. Oh, okey lah, seorang lagi, saya baru lagi lebih kurang 5 tahun, dia kata saya jadi wanita. Kawan sana, oh kawan sana dah lama, dia kata dah lama jadi wanita, dia kata. Sebab apa dia kata jadi wanita? Sebab badan dia pun semua dah macam perempuan tuan. Badan semua lepas, tapi hari tu dia sopan lah dengan bertudung. Dengan selendang ni tuan-tuan. Dengan baju yang agak sopan lah tuan-tuan. Dan saya kata, kalau dah macam tu, saya kata ni tak ada orang lain ni nak tolong saya. Boleh tak? Yelah maklumlah dalam sana tu wanita. Saya tak pastilah sama ada dia faham atau tidak tuan-tuan. Saya cakap dalam, tak apalah, yang dalam sana wanita. Jadi kalau saya nak panggil kawan saya yang lelaki, mungkin korang sopan lah. Saya kata, tak apalah, jom. Boleh tak? Cekak-cekak ni tolong. Panggil apa marah tuan-tuan. Muncung muka tuan-tuan. Sejak mula-mula saya sampai, dia kata, okey bang yang ni. Bila panggil abang tuan-tuan. Lepas tu bila, oh minta maaf saya kata. Minta maaf. Dan saya kata, okey. Oleh kerana yang ada depan saya ni ladies, akak-akak boleh tolong saya tak? Tolong saya. Sebab saya lelaki. Nanti saya susah sikit nak tolong, nak buat kawan ni. Boleh. Tuan-tuan. Dia pun suka nak tolong. Tuan-tuan. Suka nak tolong. Kita pun masuk dalam bilik nak mandikan jenazah. Waktu masuk tu saya cerita dah ada bau kan. Bau yang kurang menyenangkan dah tuan-tuan. Bau daging busuk berbangkai. Dah ada bau tuan-tuan. Saya pun bagi mas salah satu tuan-tuan. Bagi sarung tangan, dia pun datang nak mandi. Okey Ustaz, apa yang kita perlu buat? Ustaz tak payah sentuh sangat pun tak apa. Nanti biar kita sentuh, biar kita buat. Okey, aku nak tengok. Kemudian tuan-tuan, saya suruh basuh. Basuh nak basahkan.
dia masih ada dengan kuiti, semua masih ada dalam tanah. Itu kita tak nuntut, kita pun tak ada penuntut waktu itu tuan-tuan. Nah, waktu saya nampak dia, tak ada bekakah pun tak lengkap tuan-tuan. Jadi saya suruh dia basahkan, dia pun pegang basahkan. Okey. Waktu tu saya tutup tuan-tuan. Saya tutup sampai sini. Saya tutup sampai payudara tuan-tuan. Payudara bagian dada lah. Saya tutup bagian sampai bagian dada. Bagian muka saya buka. Saya tutup bagian dada saja, dari dada sampai ke bawah lah saya tutup. Okey, ustaz, bahagian ni nak kena buka ke? Saya kata bukalah, buka nanti check up buatlah. Check up buat bahagian dada tu nanti. Check up buat. Saya pergi sana sekejap ke mana ke? Tak ada lah, saya pergi situ. Saya tengok di sinilah kata. Saya tengok daripada sini, saya tunggu check up buat. Saya tunjukkan macam mana cara buat. Okeylah ustaz. Dia pun buka. Buka-buka tuan, buka dia buka bahagian dada tuan. Tuan-tuan, saya tak haram tengok tuan-tuan. Saya tak haram tuan-tuan. Sebab itu ialah lelaki tuan-tuan. Lelaki. Dia buka bagian dada. Buka bagian dada tuan-tuan. Kawan dia seorang. Tembang. Pingsan. Kawan dia pingsan seorang tuan-tuan. Saya kata, sudahlah. Macam mana boleh pingsan pula? Dia kata. Yang seorang lagi tu dia dah panik. Panik tuan-tuan. Panik dan terkejut. Terkejut dan panik. Sebab kawan dia seorang pingsan. Dan dia sendiri pun macam nak pesan tapi dia boleh tahan. Dia boleh tahan tuan-tuan. Dia nak pesan juga tapi alhamdulillah dia boleh tahan lagi tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan? Kenapa ini berlaku tuan-tuan? Kenapa boleh terjadi begini tuan-tuan? Sebab bila mana dia buka tuan-tuan, tidak seperti mana apa yang dia gambarkan. Mungkin pada mindset dia wanita bila meninggal itu pun tetap jadi wanita juga. Rupanya tak tuan-tuan. Bila mati tuan-tuan dia menggelepek. Habis silikon tadi tuan-tuan. Sebab mungkin saya tak tahu, rasa jenazah dia tak lama. Tapi ialah bahagian dia tuan-tuan. Silikon tu nampak terkeluar tuan-tuan. Nampak terkeluar silikon dia. Allah tuan-tuan. Jadi kepeh ni, kepeh habis lah kepeh. Yang ada hanya silikon tu pun, silikon tu pun macam saya tak pastilah. Mungkin Allah nak tunjuk sesuatu pada dia orang yang tadi tuan-tuan. Yang seorang pingsan, saya kata dah lah pergi angkat tak tepi sana. Saya kata, dia pun tarik tak tepi. Kita angkat lah, saya angkat, tolong angkat. Dia letak kat tepi tu, sandalkan dia berdua di situ. Lepas tu saya tanya dia, awak boleh lagi tak ni? Saya kata, waktu tu dah awak razan, awak boleh lagi tak? Saya kata, ni bahagian lain pula ni. Kalau saya nak tengok bahagian tu tak sesuai lah, cik puan lah yang kena buat. Macam tu tuan-tuan, cik kak lah yang kena buat. Saya kata, tak apa Ustaz, saya kuat. Saya kuat, dia kata. Okeylah, saya kata awak selak. Awak selak bahagian awak tengok. Bukan saya yang buat. Awak yang selak sendiri. Dia pun tuan-tuan, dia selak tempat dia. Saya kata sebab saya tak mau tengok. Dia selak tuan. Dia selak je. Terus. Dua-dua tuan-tuan. Dua-dua pingsan tuan-tuan. Dua-dua pingsan. Aku ingatkan nak judahkan. Saya ingatkan nak menyenangkan kerja saya. Jadi susah pula tuan-tuan. Nak sedarkan dia dulu. Kawan dia dah mati. Ada dua orang pesan tuan-tuan. Nak urutkan dua orang pesan. Nak urutkan seorang ni tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan ada pesan? Ada pesan tu saya panggil tender lah. Panggil tender semua. Pergi sedarkan tuan-tuan. Kemudian saya buat dengan tender saja. Saya buat dengan online lah. Tak buat dengan mereka. Sebab mereka dah pesan tuan-tuan. Tak boleh. Tapi dia potong bulu lah, dia potong bulu tuan-tuan. Duduk kat luar, lemah tuan-tuan. Lemah duduk kat luar. Saya kata saya uruskan. Pasal apa tuan-tuan? Satu bagian payudara tadi. Bagian payudara yang guna silikon tadi tuan-tuan dah menggelepih. Menggelepih habis tuan-tuan. Dia sebab tu dia terkejut. Dalam masa beberapa hari saja tuan-tuan. Dia sakit tu tuan-tuan. Dia sakit. Tapi sebelum tu mungkin dah lama. Tapi sebab dia tak rujuk kepada hospital. Wallahualam. Biasanya diorang ni jarang rujuk dengan hospital-hospital yang begini tuan-tuan. Biasa dia pergi klinik-klinik biasa je tuan-tuan. Tapi bila dah terlalu sakit baru dah masuk wad. Tapi mungkin dah lama sangat tuan-tuan. Infection pada bahagian. Kawan saya doktor tadi tuan-tuan. Yang saya call dia tuan-tuan. Telefon. Tanya. Apa cerita ni doktor? Apa cerita ni? Dia kata dia ada infection. Infection. Maknanya dia ada masalah. Sewaktu dia buat operasi tu okey. Tapi mungkin dia dah bersama dengan beberapa orang. Allah Alam tuan-tuan. Dia buat dengan sejenis. Mungkin dah banyak orang tuan-tuan. Jadi ada infection pada dia punya bahagian yang operate tadi tuan-tuan. Jadi daging tu membusuk tuan-tuan. Jadi dia kata dia meninggal salah satu punca kematian di bahagian tu lah. Sebab mungkin terlalu sakit sangat sampai dia kuman dan semua tuan-tuan. Ada di bahagian tersebut. Dia meninggal tuan-tuan. Jadi bila kita buka tengok tuan-tuan. Saya tak tengok tuan-tuan. Kita pegang pun kita dah tahu dah. Allah Akbar tuan-tuan.
Allah, hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Tuan, ini pengalaman saya cukup berharga, tuan. Kita uruskan jenazah begini, tuan. Kita tahajud dengan bau sampai siap-siap selesai semua. Saya pun pergi jumpa kawannya. Pergi jumpa yang pensan tadi, dia pun dah sedar, tuan. Dah habis. Saya dah habis buat semua, tuan. Saya keluar, saya pergi jumpa. Saya kata, "Bang, saya panggil abang dah waktu tu, tuan. Saya tak mengekak lagi. Dia pun dah tak kata apa, tuan. Dah tak sombong macam mula-mula tadi, tuan. Bukan sombong lah, macam marah bila kita panggil bang. Dah keluar semua, tuan. Saya pun bagi tahu, bang. Sebab tu saya ajak masuk, saya kata. Sebab tu saya ajak masuk. Dah tengok sendiri dengan mata kepala, berubahlah, saya kata. Berubahlah, saya kata. Saya kata kat dia. Sebab dah tengok sendiri, abang dah tengok sendiri macam mana berlaku dulu. Kenapa macam tu, Ustaz? Dia kata, kenapa jadi macam tu? Saya kata, salah satu infection, salah satu sebab, salah satu punca kematian dia lah, tuan. Saya kata, berubahlah. Lepas tu dia berubah tak berubah tu, wallah alam, saya pun tak pernah jumpa lagi, tuan. Itu antara dia dengan Allah lah, tuan. Antara dia dengan Allah. Cuma saya bagi nasihat lah, tuan. Bagi nasihat, dia kata, dah tengok sendiri dengan mata kepala sendiri apa yang terjadi kalau tak jaga. Cik abang ni dah jadi macam dia juga ke? Saya tak, Ustaz. Barulah dia kata, saya tak, Ustaz. Yang seorang tu, tapi yang seorang lagi dia dah operate juga. Yang seorang lagi saya tak lagi, Ustaz. Saya tak lagi, kata, saya belum lagi. Takut, saya takkan buat, dia kata. Dia jadi macam satu kejutan lah bagi dia, tuan. Mana dia belum operate, seorang lagi dah operate, tuan. Yang pesan tadi, tuan. Yang pesan tadi, mana dari segi bahagian payudara tu dah ubah silikon lah, tuan. Tapi dari segi bahagian kemaluan yang kejantanan lelaki tadi masih lagi lelaki lah tuan. Jadi tuan, dia belum operate. Yang lagi seorang dah operate, saya kata cubalah jaga elok-elok, jaga kebersihan, minta ampun balik dengan Allah. Apa yang dah kita buat, mungkin kita dah tersilap langkah. Jadi abang-abang dah tengok sendiri apa yang berlaku pada kawan. Saya kata, mudah-mudahan Allah buka pintu dayah mereka lah, tuan. Sebab lepas tu memang saya tak jumpa lagi dengan mereka ni tadi, tuan. Saya tak pernah jumpa lagi. Itulah kali pertama dan itulah kali terakhir saya jumpa dengan mereka tadi, tuan. Mudah-mudahan Allah bagi hidayah kepada mereka, tuan. Mudah-mudahan Allah bagi hidayah kepada mereka. Allah bukakan pintu hati mereka untuk berubah, tuan. Sebab bila mati yang dalam keadaan macam ni, tuan. Allah Akbar. Saya jarang kongsi cerita ni, tuan, sebenarnya. Tapi hari ini saya kongsi secara umum lah, tuan. Secara umum, semua orang boleh tengok, tuan. Jadi tuan, kalaulah kebetulan ada kawan-kawan yang tadi ada tengok, tuan, marilah call kita balik. Sebab saya juga kadang-kadang terlibat dalam perubatan, tuan. Bila terlibat dalam perubatan, ada yang dah berubah. Ada yang berubah, tuan, sampai hari ini. Walaupun lembut dia tu masih ada, tuan, tak boleh buang, tuan. Dia sejak lahir, lelaki lembut tu tak boleh buang. Dia lembut sejak lahir, yang tu tak boleh buang. Tapi yang dia transform, tuan, saya saksikan sendiri, tuan. Allah Akbar. Ada seorang, tuan, yang sakit selalu berhubung dengan saya, tuan. Mula-mula jumpa, tuan, saya terkejut. Saya terkejut juga, tuan. Tapi dia dah beritahu awal, Ustaz, saya ni, dia panggil saya asal lelaki, Ustaz. Asal lelaki. Tapi saya dah transform hidup saya, Ustaz. Sepenuhnya. Saya kecewa, Ustaz. Saya nak berubat. Sebab dia ada masalah sedikit, Ustaz. Ada masalah, gangguan, apa semua. Dan dia dalam keadaan yang boyfriend dah tinggalkan dia, Ustaz. Boyfriend dia Mat Salih, dah tinggalkan dia. Dia kata, cuma dia bagi tahu, dia kata, dia memang tak operate. Dia cakap dia tak operate. Wallah alam, itu antara dia dengan Allah lah. Dia kata dia tak operate. Tapi tuan, pertama kali jumpa tuan, jumpa di kedai. Waktu tu jumpa di restoran, dia nak jumpa saya. Di restoran tuan, saya waktu habis MHI TV 3 kot. Habis MHI TV 3 kot, tanyalah Ustaz. Saya tak pasti atas luar tu, tapi baru habis siaran di TV tuan. Baru saja habis siaran di TV, dia pun telefon, boleh tak jumpa Ustaz. Sebelum ni dia dah banyak kali nak jumpa, saya tak ada peluang. Dia kata, bolehlah, kebetulan saya ada di KL. Saya kata, saya pun datang jumpa dia, tuan. Dia masih waktu itu, tuan, masih macam wanita lagi lah. Masih macam wanita lagi, tuan. Cuma tuan, kita bila saya bersiaran, biasa saya mana saya pakai jumpa tu, kupiah tak tinggal lah, tuan. Jadi pergi kedai makan, tuan. Pergi kedai makan, dia dah tunggu dah. Dia dah tunggu, tuan, dia dah tunggu kita. Elok dia nampak kita turun daripada kereta, tuan. Dia dah nampak dia ni lah, Ustaz, sini, dia panggil lah. Okey lah, tuan, okey. Elok sampai situ, tuan, dia bangun, dia mai salam dengan kita. Dia kan, dia dah biasa begitu, tuan. Dia mai salam, tuan, dia bersalam. Ngah, tuan. Dia pipi aku, tuan, pipi aku. Dia salam, ngah. Saya tak terkejut, tuan, sebab dia jantan. Saya tahu dia lelaki, tuan, saya tak terkejut. Tapi yang jadi terkejut dia, tuan, orang.
mungkin munculah zaman tu bukan zaman viral. Mungkin pada zaman tu, alhamdulillah pada zaman tu bukan zaman viral macam sekarang. Kalau lah zaman tu 10 tahun, berapa tahun, 5-6 tahun lepas kan? 5-6 tahun lepas. Kalau lah diviralkan tuan-tuan, ustaz peluk banyak. Oh, tajuk paper besar tuan-tuan, muka depan aku duduk tuan-tuan. Ha, tuan-tuan. Dia datang, dia dah biasa begitu ustaz. Dia pun salam, dia peluk mengah pipi, mengah pipi. Kita biasa, kita tahu dia lelaki. Tapi, bentuk badan dia wanita. Saya pun agak mula rasa ni juga tuan-tuan rasa macam sebab orang tengok kan, orang tengok tapi saya cakap lelaki, saya kata ada hak macam brother tu tengok orang weh lelaki bang. Oh okey. saya cakap tuan-tuan lelaki bang. Okey sebab saya pakai kopiah tu, saya pakai kopiah sebagai jubah. Lepas tu orang tahu dia mungkin dia pondan dan orang tahulah. Tapi sebab saya bersalam tuan-tuan, itu bukan batal sembahyang sebab dia lelaki tuan-tuan, dia lelaki. Lepas tu tuan-tuan, daripada wanita tadi dia berubah sepenuhnya tuan-tuan. Sekarang masih bekerja dan dah tak ada lah. Masuk dari segi payudara dulu semua dah tak ada lah tuan-tuan, dah tak ada lah. Alhamdulillah dia berubah lah sebab dia ada masalah sikit. Saya cakap berubah lah, saya kata berubah dulu, nanti saya akan tolong pelan-pelan. Alhamdulillah dia berubah. Kalau tengok gambar dia masa dia berjantan dulu tuan-tuan, gambar dia masa berjantan dan Allah Akbar, kalah perempuan. Jadi tuan-tuan perempuan muslimat dirahmati Allah sekalian, bersangkut jugalah dengan cerita-cerita saya ni tuan-tuan yang berkenaan dengan pengurusan jenazah ni. Jadi bab mandi kita tak habis lagi tuan-tuan, bab mandi kita tak habis, bab sembahyang jenazah tak habis lagi. Nanti kita sambung besok tuan-tuan bab sembahyang jenazah. Sebab hari ni saya rumah saya nak kena mandi jenazah. Sebab semalam ada orang telefon bagi tahu kata nak mandi jenazah. Dia tak guna van dah ada. Jadi cuma nak mandikan, dan biasa nak mandi kain kafan semua saya bawa siap lah tuan-tuan. Kadang-kadang dia orang tak sediakan. Jadi kita bawa yang kita punya siap, standby awal-awal lebih mudah tuan-tuan. Jadi cukuplah setakat tu tuan-tuan. Nanti zikir tuan-tuan baca tuan-tuan, tuan-tuan baca zikir. Saya pun tak tengok jam, dah pukul 8. Saya 8:30 sekarang ada di rumah dia tuan-tuan. Jadi saya baca, kita puan-puan tuan-tuan baca pelan-pelan lah. Tuan-tuan baca pelan-pelan. Nanti kita zikir semula tuan-tuan. Saya ingat tadi saya nak berhenti awal tuan-tuan, tapi bila ada cerita yang saya perlu cerita pada tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada lah tuan-tuan, kalau ada apa-apa berlaku yang berkaitan dengan kes wanita celuk tuan-tuan, kes wanita celuk lah tuan-tuan. Jadi sebagai makluman, sebagai penambahan ilmu sedikit tuan-tuan dan puan. Jadi terima kasih pada tuan-tuan yang menonton pada saya pada pagi ini insyaAllah. Dan jangan lupa pada malam nanti kita ada lagi satu sesi dengan saya, iaitu cerita berkenaan dengan sihir. Malam nanti kita akan cerita bab santau makan minum. Malam nanti insyaAllah. Malam nanti insyaAllah jam 9 malam tuan-tuan, kita akan cerita bab santau makan minum. Jadi saya update tuan-tuan insyaAllah. Jadi cukup sekat itu saja. Saya mohon maaf jika ada terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Yang baik itu dari Allah SWT, yang kurang dari kelemahan diri saya. Tuan-tuan, nak hidup tenang, mantap jiwa, rawat hati, jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.